Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، وانشر علينا رحمتك، وذكرنا ما نسينا، وعلمنا ما جهلنا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Syukur pada Allah SWT kerana kita selesai melaksanakan tanggungjawab kita salat subuh berjamaah. Alhamdulillah. Moga-moga Allah Ta'ala memberi kekuatan pada kita untuk kita terus istiqamah dengan salat berjamaah. Apa khabar semua? Alhamdulillah sihat semua. Saya mungkin agak, tuan-tuan tengok ni agak macam keuzuran sikit lah, sebab bulan lepas saya cancel kelas sebab tak dapat datang. Dan surau ini adalah surau yang pertama saya datang kuliah setelah saya kurang sihat. Saya terjatuh baru ni, jatuh yang agak ekstrim. Maklum sajalah kan, keturunan mak kilau juga. Jadi bila jatuh tu saya tak boleh bangun, dipapah, duduk atas kursi roda sehingga saya belajar berjalan semula. Bila belajar berjalan semula tu dalam seminggu, 2 minggu tu saya terlupa yang saya ni ada masalah lutut terseliu. Jadi satu hari saya turun tangga untuk ambil barang, turun tangga. Bila turun tangga tu terus jatuh. Kali kedua ni kira jatuhan yang ekstrim, yang memang sakit. Saya terus pergi buat MRI. Dia punya ACL tu completely putus. Jadi saya rujuk dekat HUKM. Saya kena belilah tendon tu untuk ikat balik. Dia bukan boleh ikat dengan kabel. Jadi kalau orang muda-muda tu dia akan ambil balik daripada kaki dia jugalah. Jadi kita ni nanti kalau ambil yang tu, lepas tu nak kena rawat balik lah. Sebab dah tua, jadi terpaksa belilah. Beli dekat luar negara, nilai dia 11,000 tendon tu saja, untuk sambung balik. Kemudian ada masalah meniscus. Meniscus ni adalah pelapik di antara dua lutut tu. Jadi yang tu pun koyak rabak, mungkin kena ambil gunting repair balik kan. Sebab kalau dia terlepas kat luar tu, kita nak luruskan lutut tu, dia lock. Begitu juga nak duduk antara dua sujud pun satu azab juga sebelum ni. Tapi saya latih sebab saya ni dari segi disiplin agak tinggi. Saya latih dan saya masuk dalam grup Facebook pesakit putih orang lutut. Jadi banyak ilmu yang saya dapat. Dia kata kita kena paksa. Kalau pergi ke fizio, dia akan paksa kita lah. Alhamdulillah boleh duduk antara dua sujud. Cuma nak luruskan tu tak boleh. Cuma bila berjalan tu, bila beban tu dia akan bengkak lah. Tapi doktor pesan tak boleh duduk di rumah lah, kena berjalan lah. Jadi saya berjalan. Dan hari ini adalah tempat yang boleh dikatakan tempat pertama lah saya keluar rumah setelah hampir 3 bulan saya tak kena matahari.
Itu tak nampak putih, gebu semacam kan. Tapi rupanya bila kita ada pengalaman sakit ni, dia ada keseronokan dia. Di antara yang paling seronoknya bila kita duduk atas wheelchair, orang tolak kita, ya Allah nikmatnya kan. Itu satu nikmat dalam hidup lah ya. Cuma nikmat yang terbatas. Ada nikmat yang sangat besar tuan-tuan, yang sedang tuan-tuan kecapi, iaitu nikmat berjalan dalam keadaan berjalan bebas. Dulu saya tak hargai nikmat tu, sambil berjalan sambil sepak ni kan. Sekarang ni baru tahu nikmat boleh berjalan dengan kuat, dengan kukuh ni adalah satu nikmat yang besar. Bila kita sudah tidak lagi menikmati keadaan itu, barulah kita nak hargai. Jadi insya-Allah bulan depan 23 bulan, kalau tidak ada alam mental, saya akan buat pembedahan lah. Gantikan saya punya ACL tu, dan juga pelapik meniscus tu, repair sikit kan, repair sikit, dan juga saya punya rawan. Dan saya telah diambil oleh Dr. Profesor Roslina, pakar stem cell ya. Jadi akan dirawat dengan menggunakan kaedah stem cell juga lah. Jadi rawatan itu menelan perbelanjaan yang agak tinggi juga, tapi saya buat sebab saya ni kaki tangan kerajaan, tapi kena beli implan tu lah, lebih kurang dalam 26,800. Jadi mahal juga loh. Dia punya skru, dia punya urat tu tak tahulah negro mana yang kita dapat nanti kan. Jadi satu keindahan dalam hidup lah bila kita sakit ni. Dan bila sakit ni rupanya banyak benda yang kita hargai yang dulu kita tak hargai. Di antaranya yang saya sebut tadi lah. Di antaranya nikmat berjalan kan, nikmat sepak sana sepak sini sekarang ni dah tak boleh nak sepak sana sepak sini. Sebab apa? Sebab yang mengikat itu hanya otot dan urat-urat yang lain lah. Sebab urat yang dikatakan ACL tu dia dah putus. Bila putus, dia kalau kaki tergantung, dia akan mudah ke depan ataupun ke belakang. Okey, muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ada satu catatan yang ditulis oleh seorang Instagram yang popular, dan dia juga adalah seorang fashion designer dan penulis yang terkenal yang bernama Krista Rorich. Saya punya pronunciation pun betul tak tahulah nama orang putih ni kan, ataupun Kirzaida Rorich. Jadi dia menderita selama 10 bulan kerana kanser usus, kanser perut. Ketika dia mati, dia berusia 40 tahun. Dia baru dia meninggal tahun 2018 hari itu. Dan satu catatan yang kita nak baca pada pagi ini, dan kita nak relatekan dengan Al-Quran. Nanti saya akan bagi ayat-ayat yang tertentu. Ini berkait dengan, kita katakan, ilmu, bagaimana kita menanggapi kehidupan kita. Nanti catat ayat-ayat tu, balik study, buat homework sikit kat rumah. Ya, jadi Kirzaida ni dalam catatan dia menyatakan, ini saya terjemah, kita terjemahlah kan. Dia kata, saya mempunyai jenama kereta paling mahal di dunia di garaj saya. Orang kaya ya, orang kaya ini simbol kekayaan dia itulah, rumah, kereta, percutian. Tetapi saya kini mengembara dengan kerusi roda. Dulu kereta mewah, sekarang ni kerusi roda ya. Rumah saya penuh dengan semua jenis pakaian yang berjenama. Nak pakai apa? Bell bottom, baggy itu hak fashion kita tahu kan.
Kita tahu baggy, bell bottom, sebab kita kena pakai dulu kan, bell bottom dulu kan. Tu dia macam sotong kan. Sekali dia masuk dalam rantai basikal tu kan. Jadi jenis pakaian berjenama ni biasa sajalah. Kasut-kasut yang berjenama, barang-barang berharga, beg tangan yang berharga. Beg tangan pula dia nanti diikut warna baju dia kan. Kalau baju hijau, beg tangan hijau. Baju kuning, beg tangan kuning kan. Orang kaya kan. Tapi sekarang badan saya dibalut dengan kain kecil yang disediakan oleh pihak hospital. Nak pakai tak? Masuk kuat. Ikat. Yang tu pakaian dia sekarang ni. Dan dia kata uang dalam beg cukup banyak. Tak habis makan lah. Tetapi sekarang saya tidak dapat manfaat daripada uang itu. Duit banyak tapi tak boleh mengambil manfaat. Rumah saya seperti istana, tetapi saya berbaring di atas katil di hospital. Ambil kau, rumah macam istana tapi terbaring atas katil, ataupun rumah macam istana tapi tak sempat nak menikmati. Ramai ada kawan-kawan saya, ya, baru lepas renovate 3 minggu lepas itu mati. Kesian dengan dia, kesian apa dah sampai masa kan. Yang menikmatinya ialah isteri dia dan madu dia. Suami baru pula kan. Kalau kena orang kita macam mana? Kenapa macam mana? Kita dah duduk dalam tanah orang kampung kita, tak ada kaitan apa dah. Jangan rasa duduk cemburu lah. Kalau ada duit tu buatlah, renovate lah untuk kesenangan anak-anak kita, cucu-cucu kita kan. Kalau ada duit tak ada masalahnya, ya. Tempat yang licin-licin tu pasang tile yang kesat sikit, taklah jatuh macam saya ni, tak ada masalah. Tapi dia kata apa? Rumah saya macam istana, tapi lah ni berbaring atas katil hospital. Okey, saya boleh pergi dari hotel 5 bintang ke hotel 5 bintang yang lain, tetapi sekarang ini habis masa daripada makmal ke makmal di hospital. Kalau kita masuk wad, lagi wad ke wad kan, itu sajalah. Sedangkan kita boleh berjalan, macam Minah ni dia boleh daripada hotel 5 bintang ke hotel 5 bintang, akhirnya daripada wad ke wad, daripada makmal ke makmal. Saya mempunyai 7 permata untuk menghiasi rambut saya. Atas kepala dia tu ada 7 permata, ada crown, ada macam-macam lah. Orang hebat-hebat ni sekarang ni kepala dia botak. Tak ada apa dah. Dengan jet pribadi saya boleh terbang ke mana sahaja yang saya mau. Tapi sekarang saya memerlukan bantuan 2 orang untuk papa saya, naik ke kursi roda terus ke hospital. Sebenarnya dia kata walaupun makanan banyak, tapi diet saya adalah beberapa biji pil sehari, dan di waktu malam saya diberi beberapa titik garam dimasukkan ke dalam mulut saya. Okey, jadi dia buat kesimpulan. Dia kata rumah ini, jet ini, perabot ini, duit yang banyak dalam account bank, reputasi saya, kemasyhuran saya seorang yang glamour, yang masyhur, tak ada satu pun yang berguna, melainkan ia hanya seperti tidak memberi apa-apa yang boleh melegakan sakit saya. Dan dia kata kehidupan yang sebenarnya ialah berkenaan dengan berbuat baik kepada orang dan membuat orang lain tersenyum. Kita pinjamlah sikit pesanan dia ni. Boleh tak hari ini kita buat sesuatu yang boleh menyebabkan orang lain tersenyum?
Ya, isteri kita tersenyum. Kadang-kadang kita dengan orang lain bukan main lagi. Ini orang rumah saya duduk beletiak kat saya macam tu lah. Abang lah kalau dengan orang lain bukan main lagi. Kalau dengan saya silap sikit je kira nak marah. Memang kita kadang-kadang orang rumah kita kan disebut tak betul ya, kita cantas selalu. Tapi kalau dengan orang lain, kita ni adalah motivator yang terbaik. Tapi kadang-kadang itulah caranya kita nak tunjukkan kasih sayang kita kepada isteri kan. Sayangkan isteri, cekah dia sikit, jangan dia bagi muka sangat. Kan? Kehidupan sebenar adalah tentang berbuat baik kepada orang dan membuat mereka tersenyum. Tiada yang nyata melainkan kematian, dan hidup ini terlalu singkat. Jadi ekoran daripada apa yang dicatat oleh Garisda ini, ataupun Kirzaida ini, mengenai persepsi dia terhadap kekayaan, terhadap kemasyhuran, glamour, ada yang boleh kita katakan selari dengan doktrin Islam. Yang pada pagi ini saya akan memetik ayat-ayat yang tertentu, sebagai kita katakan mengiyakan apa yang dinyatakan oleh Cik Kirzaida ini sebagai pedoman kehidupan kita. Yang pertama, surah Luqman ayat 33. Catat, surah Luqman ayat 33. Kita dengar ayat ni, kita rilihkan balik dengan apa yang dicatat oleh Kirzaida tadi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna wa'dallahi haqqun fala tughrannakumul hayatud dunya. Fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil gharur. Surah apa? Luqman 33. Sesungguhnya janji Allah pasti benar, maka janganlah sekali-kali kamu terperdaya oleh kehidupan dunia, dan jangan sampai kamu terpedaya oleh penipu dalam mentaati Allah. Agaknya kalau Kirzaida dengar ayat ni, dia kata, sungguh, apalagi kita orang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Janji Allah Ta'ala itu pasti benar, yaitu kehidupan yang abadi di akhirat. Tapi kalau semasa hidup di dunia ini kita tak cermat, kemungkinan kita akan berhadapan dengan masalah. Apakah masalah kita? Kita terbeban dengan dunia. Bila kita terbeban dengan dunia, jasad kita letih, fikiran kita letih, jiwa kita lalai. Sebab itulah perumpamaan yang selalu saya sebut, perumpamaan orang Kedah lah. Kehidupan dunia ni, kalau kita tak kena cara, kita silap mengurusinya, kemungkinan kita akan terjerat seperti mana seekor ikan puyuh yang terjerat di pukat, semakin mengelumpuk semakin terjerut kukuh. Itulah keadaan kita. Semakin kadang-kadang kita mengelumpur untuk keluar daripada tipuan dunia tadi yang mengikat kita, semakin kita terikat kuat. Jadi hati-hatilah. Mungkin kita banyak belajar bagaimana untuk mengurus kewangan kehidupan kita. Bagi adik-adik yang baru bekerja, kena belajarlah bagaimana nak mengurus kewangan, dan juga mengurus kehidupan kita supaya kita tidak terbelit. Ada kawan saya, dia mari mengadu, dia kata, Ustaz, saya nak pencen dah dia.
Tapi itulah dulu masa saya kerja, saya tidak ada sifu yang boleh menceritakan kepada saya bagaimana nak uruskan kewangan saya. Akhirnya saya pencen dalam keadaan walaupun gaji saya besar, tak ada apa habis dah. Saya kata, tak apa lagi, asalkan jangan terpedaya dengan dunia ini sehingga jauh kita daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita telah pun ada ilmu bagaimana nak mengurusi kewangan kita, ekonomi kita. Ilmu itu telah sampai ke satu peringkat yang nisbi, yang tinggi. Tapi kadang-kadang zero ilmu bagaimana nak mengurusi kehidupan akhirat kita nanti. Itu akan jadi masalah. Masa muda ni okey lah. Itu yang saya rasa, masa kita muda okey lah. Bila dah berinsut umur ni, dah jadi semakin meningkat umur, semakin tidak berapa muda lagi, pada waktu itu baru kita merasai betapa kalaulah boleh masa ini dikembalikan berapa puluh tahun sebelum ini, sudah tentu kita akan berpesan pada diri kita, hambali, hang jaga baik-baik, hang jaga baik-baik, jangan sampai terjatuh landasan dalam kehidupan sedangkan kamu ada pedoman yang ditinggalkan oleh Rasulullah SAW. Tapi masa yang berlalu tak akan kembali lagi. Kita dah tinggalkan masa yang berlalu, tinggal lagi sikit saja lagi masa yang berbaki. Moga-moga umur berbaki ini dalam rahmat dan keampunan Allah. Satu perumpamaan yang saya pernah buat dulu, seperti mana seorang wanita yang mempunyai 10 orang anak, meninggal seorang demi seorang. Meninggal anak pertama, meninggal anak kedua, meninggal anak seterusnya, tinggal lagi seorang saja. Tinggal seorang saja lagi. Kalau Kedah dia kata anak ramai, tinggal ni sekong ni saja lagi. Begitulah keadaan hidup kita. Masa kita tinggalkan seperti mana seorang ibu yang ada 10 orang anak, seorang demi seorang meninggal, tinggal lagi seorang. Yang seorang ini sudah tentulah ibu tadi akan menumpukan semua perhatian kepada anak tersebut. Begitulah keadaan umur kita yang sudah tidak berapa lama ini, kita kena memberi penumpuan sepenuhnya. Jaga betul-betul. Hak dah terjatuh tu, terjatuh landasan tu, kita bangkit semula. Allah Ta'ala Maha Pengampun. Sekurang-kurangnya sehari 100 kali kita istighfar. Lagi tak selesai istighfar tu, tak selesai kerja-kerja kita. Deal dulu dengan Allah Ta'ala sebelum kita deal dengan sesama manusia. Saya baru je hantar WhatsApp dekat anak-anak saya. Anak saya pun ada di sini. Sekarang ni bertemankan anak papa saya kan. Saya baru je hantar WhatsApp. Saya sebut apa? Selesaikan dulu deal kamu dengan Allah. Maknanya, ya, kalau ada zikrullah, zikir dulu, istighfar dulu, dan menjadi amalan istighfar itu 100 kali. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Bayangkan buku catatan kita nanti di mana Rasulullah SAW bagi tahu kita, seronoklah orang yang dalam buku catatannya itu penuh dengan istighfar. Kat tengah muka surah, dekat atas, dekat bawah, dekat kiri, dekat kanan, di celah-celah amalan-amalan yang lain, di celah-celah kita bergurau senda dengan rakan-rakan kita, di celah-celah kita makan yang sedap-sedap. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Maka kata Rasulullah, bergembiralah, berbahagialah orang-orang yang banyak istighfar di dalam kitab catatan amalan dia. Agak-agak pagi ini banyak mana ada istighfar kita dalam catatan amalan yang akan diperlihatkan kepada kita nanti. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ayat yang keduanya surah Fatir. Surah Fatir ayat yang kelima. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Ya ayuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil gharur. Wahai manusia, sesungguhnya janji Allah itu benar, maka janganlah kehidupan dunia memperdayakan kamu, dan janganlah setan yang pandai menipu memperdayakan kamu tentang Allah. Surah apa? Fatir. Balik sekali lagi, tengok tuan-tuan, kita ni akan jadi orang yang ingat masa depan kita apabila kita tengok ayat-ayat Allah ni. Tapi kalau kita jarang-jarang membicarakan tentang kematian, tentang nasib masa depan, tentang nilai antara dunia dan akhirat dari segi perbandingan dia, kita akan lupa. Pasti lupa. Sebab apa? Tarikan dunia itu sangat best, tuan-tuan, sangat hebat. Yalah, tambah-tambah kita orang beriman ni kan, dah tentu dunia kita dunia yang halal. Yang halal itu pun, tuan-tuan, kalau tak kena cara, menyebabkan kita lalai. Apa dia? Anak-anak kita. Duk cerita tentang anak-anak dia seorang je lah ada anak. Dia cerita macam adik saya lah, dia tak dapat anak lama kat 20 tahun. Bila dapat anak, tak ada cerita lain, dia cerita anak dia lah. Dia main rumah saya, dia sembang pasal anak dia lah. Anak saya tak ada. Saya pun geram juga. Kapal saya berumpat adik saya kan. Anak dia begitu, anak dia begini. Memanglah sebagai bapa dan ibu, kita berbangga-bangga dengan anak. Tapi hati-hati, jangan kebanggaan itu menyebabkan kita lalai. Kebanggaan itu menyebabkan kita terlalu asyik dengan dunia ini, dalam arti kata lepas plan kehidupan kita. Selepas kita plan kehidupan kita, tak sudah-sudah, akhirnya kita lalai dari segi akhirat kita. Kemudian surah Ali Imran ayat 185. Ini ayat yang popular lah, yang selalu kita baca. Ali Imran 185. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Macam talqin di kubur lah pula kita ni kena sentiasa ditalqinkan. Jangan bila mati baru talqin. Bila mati ni habislah. Sebab itulah talqin itu sebenarnya untuk orang yang hidup, kan? Jadi kita hidup ni, kita kena sering baca kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannah faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dada. Jangan bila baca tu cokok lah. Macam saya tengok penggali kubur, saya tak cerita lah ke mana kan, sambil isap rokok dia gali kubur tu, baju berharap tak pakai. Kita ni sekali-sekala pergi kubur cuak, takut. Kita boleh parti tengok ni tang mana tempat ni, intermediate ke, end-lot ke, corner-lot ni. Cuba pergi kawasan kubur tengok kan. Nak ingat mati, pergi ziarah kubur dan cuba tengok dan sematkan dalam pemikiran kita kat mana tempatnya. Macam tempat saya di antara kawasan perkuburan Raudatus Sakinah di Jawi ni, di antara kawasan perkuburan yang cantik di tempat saya lah, ada alam damai. Tapi malangnya tuan-tuan, saya tengok macam nak habis lah. Kejapnya nak habis dah hari tu. Tengok banyak lagi. Risau juga nanti, takut kita mati orang pergi hantar kita tempat lain. Jadi adalah dua orang kawan kita ni, kalau nak tempat elok ni kena mati sekarang. Dan ada gurau tu tuan-tuan, ada sungguh kawan saya, tak apalah benda baik saya boleh sebut nama, Datuk Taufik. Setiap kali saya nak datang ke sini kuliah subuh, setiap kali saya nak datang ke sebelah Sungai Kantan, sebelah Kajang, ya, saya akan lalu kawasan
kawasan depan rumah dia, dan saya mesti akan berselisih dengan skuter dia. Iaitu dia datang subuh pagi-pagi. Saya bertolak awal, macam pagi tadi pukul 5 saya bertolak di rumah saya. Saya akan jumpa lampu yang tak berapa nak terang gitu kan. Ini Datuk Taufik, pemilik di Arab Station, restoran nasi Arab. Ini orang yang baik-baik. Jadi duk gurau dengan dia lah. Kita ni tak ni, dia orang Kedah kan tak ni, kalau tu nak cepat dapat tempat elok, orang kurang dapat elok, tak dapat konon elok, mati semua tuan. Jangan duk gurau macam tu. Mati sungguh. Jadi cukup lah tak saya cerita lah waktu nanti aku sakit saya lagi. Ustaz Hambai ni dia sembang pasal tu, rupanya lup dah. Risau juga. Tapi itulah style, kata Imam Al-Ghazali, orang yang cerdik. Orang cerdik ni dia sentiasa membicarakan tentang kematian supaya dia bersiap siaga. Kalau kita tak sembang pasal bab mati ni, dia lupa tuan, sebab tarik kadunya ni, Masya Allah, hebat semua. Okey, seterusnya surah Ali Imran. Tadi surah Ali Imran ayat 185, setiap yang bernyawa akan merasakan mati, dan hanya pada hari kiamat saja diberikan dengan sempurna balasan. Hak kita buat ni tak sia-sia. Susah sikit, lenguh kaki, bersila sikit kerana duduk dalam kuliah ni, semua ni akan ditebus balik oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan tebusan yang berlipat kali ganda. Jadi tak apa kita letih sikit, sebab kita akan menikmati kebahagiaan yang kekal abadi. Daripada kita seronok buat maksiat dengan keseronokan yang sekejap sahaja, sedangkan kita akan menerima balasan kecelakaan yang selama-lamanya. Jadi lebih baiklah kita letih melakukan amal soleh, tapi keletihan itu hanya sifatnya sekejap saja. Kekal abadi kebahagiaan yang akan ditebus balik oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita di akhirat nanti. Kemudian surah Ali Imran ayat yang ke-14. Surah Ali Imran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Zuyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddah wal khailil musawwamati wal an'ami wal hars. Zalika mata'ul hayatid dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Ni semua ayat-ayat ni duk ketuk kepala kita belakang. Terima lah seorang sikit. Dijadikan terasa indah pada pandangan manusia kecintaan terhadap apa yang diinginkan, berupa perempuan-perempuan. Ialah kita wajantan ni memang fitrah lah. Pelik lah kalau wajantan sebut perempuan, geli gelepan aku. Kita seronok kan bila sebut pasal perempuan ni, seronok ya kan. Saya macam tu, tak padan dengan pakai tongkat kaki capit. Sebut bab perempuan ni orang lelaki-lelaki lah. Sebab itu fitrah yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Ya, anak-anak, memanglah kita ni berbangga dengan anak-anak. Kadang-kadang kita tak ada apa, tapi anak-anak kita hebat. Kita tak boleh nak rasa hebat dengan diri kita, tapi kita rasa hebat pula dengan anak-anak kita. Duk cerita rata pasal anak-anak kita, yang menyebabkan kelekaan kita. Harta benda yang bertumpuk-tumpuk, duk kira nak beli harta. Patutnya peringkat umur kita ni jual apa yang ada. Saya baru ni saya naik Grab Apek tu. Dia kata rumah sini mahal lah, Encik jual lah. Saya dalam hati kita, mana nak jual kan, kita nak beli pun payah hari tu ni, berbaris hari Jumaat, hari Isnin baru dapat. Saya beli rumah saya tu tuan-tuan, lepas Jumaat saya upah seorang pemandu teksi berbaris
untuk beli rumah SPPK, tiba-tiba nak jual. Dia kata, jual lah. You beli rumah yang murah, duit tu you enjoy, dia kata. Oh, sungguh juga. Saya balik sembang rumah-rumah tu, oh sungguh juga. Apa kita nak, baik kita beli apartmen ke, harga dalam 200,000 tu taklah besar sangat, sesuai lah untuk kita kan. Jadi hak baki duit tu kita bersenang-senang. Jadi idea tu tuan-tuan boleh diterima. Jadi tuan-tuan berkira-kira lah untuk jual. Hak mana dua-dua rumah sini mana tuan-tuan. Saya dulu saya pernah sesat dekat sini, ya. Saya takut hantu. Ni Bukit Mahkota ni saya pernah sesat masuk sini dulu. Tak ada orang. Masa tu rumah murah ada. Sekarang ni tuan-tuan, ya, juta rumah sini. Jual lah. Jual nak beli pula macam tu pun sama lah juga kan. Jadi kita ni macam tu lah. Kadang-kadang kita kerana mengurusi kehidupan kita atau benda kita ni, kita letih banyak pencen pun tak habis lagi. Dah pencen pun belum tak habis lagi. Biasa lah tu. Kesibukan kita menguruskan dunia kita. Kita nak berbangga dengan harta kita. Balik sandang dekat tiang Roman kan. Kita renovate rumah kita tiang Roman. Tak lah tiang Roman. Ada satu. Dah banding dengan kawan kita kat Kedah tu kan. Dia belum kan. Sebab kita duduk Kuala Lumpur Selangor ni mahal. Bahan binaan mahal. Sandang kata Allah. Setelah aku berjuang selama ini berampas pulas, maka dapatlah sebuah rumah. Cik kan. Kita berbangga, kadang-kadang kita tidak berbangga untuk orang lain, tapi kita berbangga sendiri-sendiri, menyebabkan kadang-kadang kita lupa tentang kehidupan akhirat kita. Itulah kesenangan hidup di dunia. Di sisi Allah adalah tempat kembali yang baik. Okey tuan-tuan, yang terakhir pada pagi ini kita tengok satu ayat yang terakhir dan kita kupas sikit saja lagi, yaitu ayat dalam surah apa tak ingat ni, surah Al-Hadid, ayat 20. Ini sebagai penutup pada kuliah subuh kita pada pagi ini, ya. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahun wa zinatun, sehingga akhir ayat itu, ya, illa mata'ul ghurur. Okey, dia punya terjemahan dia. Ketahuilah sesungguhnya kehidupan dunia ini hanyalah permainan. Siapa kata tu? Allah Ta'ala yang beritahu kita. Dan sesuatu yang melalaikan. Perhiasan dan bermegah-megah antara kamu serta berbangga-bangga tentang banyaknya harta dan anak, seperti mana hujan yang menyebabkan tanaman itu subur dan memberi rasa kekaguman kepada petani. Kemudian tanaman itu daripada asalnya subur menjadi kering dan kamu lihat warnanya kuning, kemudian menjadi hancur. Itulah perbandingan yang Allah Ta'ala buat dalam Quran tentang realiti kehidupan kita. Masa muda-muda dulu hebat kita, kemudian dia tidak kekal lama muda. Seperti mana tumbuh-tumbuhan tadi, daripada hijau yang mekar begitu, akhirnya bertukar menjadi kuning, kekuning-kuningan, akhirnya mati, menjadi debu-debu, menjadi sebahagian daripada tanah. Itulah kehidupan kita. Okey, beberapa faedah yang boleh kita ambil daripada ayat ini. Pertama dia kata i'lamu, firman Allah ni, i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahun. Apa dia la'ib? La'ibun ni ialah permainan. La'ibun permainan. Dunia ni tempat bermain. Yang dimaksudkan dengan la'ibun itu ialah sesuatu yang batil. La'ib, jangan jadikan dunia ini hanya tempat kita bermain-main.
istilah yang saya nak tarik perhatian tuan-tuan, lahun. Apa dia lahun? Yang melalaikan. Ya, jadi segala sesuatu yang melalaikan itu dia akan menyebabkan jauhnya kita daripada rahmat Allah. Jadi peringat. Ya, okey. Jadi seperti mana kata ahli tafsir ini, kata dalam ayat ini Allah menceritakan mengenai bagaimana hakikat dunia yang sebenarnya dan bagaimana kita nak cari jalan penyelesaian, solusinya daripada hanyut dengan pentas dunia ini. Maka dengan sebab itu tuan-tuan, sebagai rumusannya kita baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dengar baik-baik, ini oleh-oleh yang saya bagi dekat tuan-tuan kali yang ke-102. Tapi disebabkan hari itu bagi itu tak ingat kan, bagi ini 103 lah, kali yang ke-103. Nabi bersabda, man kanatid dunya hammahu, sesiapa yang tujuan hidupnya semata-mata dunia, berfikir dunia semata-mata, farraqallahu alaihi amrahu, Allah Ta'ala akan mengkucar-kacirkan, mencerai-beraikan, ada istilah lain, merabakkan urusan dunianya itu. Kalaulah hidup kita ni dunia, ya, semata-mata, Allah Ta'ala akan mencerai-beraikan. Farraqallahu alaihi amrahu wa ja'ala faqrahu baina 'ainaihi, menjadikan kefakiran itu di kedua pelupuk matanya, tak pernah cukup dengan apa yang ada. Itu maksudnya walam ya'tihi minad dunya illa ma kutiba lahu, sebenarnya dia tak dapat apa pun melainkan apa yang telah ditentukan ke atas diri dia. Takdir Allah Ta'ala dah ada, ketetapan dah ada. Tapi kita ni tidur malam tak lena, duk fikir, duk tunggu siang, kerja tak habis malam, duk tunggu siang nak selesaikan urusan dunia kita. Wa man kanatil akhirah niyatahu, hari ini kita sematkan dalam jiwa kita, kita nak tergolong dalam golongan ini. InsyaAllah kita berjaya dunia juga. Malah kalau anak-anak kita tanya, Pak, apa kunci kejayaan hidup di dunia, kita baca hadis ini kepada dia. Wa man kanatil akhiratu niyatahu jama'allahu amrahu, sesiapa yang hidupnya negeri akhirat, tujuan hidup dia negeri akhirat, maka Allah Ta'ala akan mencantikkan urusan kehidupan dia. Allah Ta'ala disebut jama'allah, jama'ani mengumpulkan, dalam arti kata sesuatu yang terkumpul itu cantik berbandingkan sesuatu yang berselera. Jadi Allah Ta'ala akan kumpulkan kehidupan kita tadi sebaik mungkin. Maknanya ada kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala pada dunia kita. Wa ja'ala ghinahu fi qalbihi, dan menjadikan kekayaan di hati. Duit tak banyak tak apa, tapi cukup, alhamdulillah, cukup. Bukan hebat sangat pun dunia kita ni. Boleh beli motor sebiji Yamaha Y80. Orang kampung saya kata Yamaha tai ayam. Sebab apa? Kalau parking kat rumah dekat tepi jelapang tu kan, dalam bakul motor tu mesti ada ayam bertelur sekali dengan tik-tik dia itu. Jadi dia mendapat gelaran Yamaha tai ayam. Orang Bukit Makata ni sebut Yamaha kambing, sebab kepala dia tu macam kambing. Dapat yang tu pun alhamdulillah. Mas apa nama, polish sekali-sekala, alhamdulillah, syukur. Sekali-sekala konvoi, Yamaha Y80 tu konvoi, geng-geng masjid, geng-geng surau kan. Allah bahagia aja kan. Orang-orang yang Allah Ta'ala wa ja'ala ghinahu fi qalbihi wa man kanatil akhirah niyatahu jama'a Allah amrahu wa ja'ala ghinahu fi qalbihi, menjadikan kekayaan dalam hatinya.
ada mutu buruk sedikit, dia duk kemas tu, bahagia. Bawa isteri pergi semayang tarawih, kadang-kadang tertinggal sampai dia, mana isteri dia tinggal di rumah, bahagianya kan. Ni penutup ni, moga-moga kita mencapai. Wa atathu dunya wa hiya raghimah, dunia itu akan datang kepadanya dalam keadaan dunia menghina diri kepadanya. Allahu Akbar. Kalau kita hidup, ingatan kita kepada akhirat, ini hadiahnya yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Wa ja'ala ghinahu fi qalbihi, akan rasa cukup dalam hati dia, cukup dalam hati dia, ya. Dan dunia akan datang kepada dia, dunia akan mai kepada dia dalam keadaan dunia itu merendah diri kepada orang yang kehidupannya adalah akhirat. Tapi kalau orang yang kehidupannya semata-mata dunia, ya, dia pula yang terpaksa menghina diri kepada harta dunia, kemegahan dunia tadi. Muslimin muslimat yang dikasih sekalian, moga-moga dengan ayat-ayat yang kita baca, yang muslimat catat satu persatu balik lagi, buat homework sikit, kaji sikit, dan kita tutup dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini menjadi pedoman kepada kehidupan kita. Aku qauli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. Allahumma ihna bil iman wa amitna bil iman واحشرنا يوم القيامة في زمرة الإيمان وادخلنا الجنة مع الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. الله يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.